Sekarang saya berjemput oh, Datuk Wira Dr. Muhammad Hatta bin Muhammad Ramli. Soalan yang menarik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Tuan Seri. Tua soalan saya soalan nombor enam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulullah. Tuan Yang Tua, izinkan saya menjawab soalan ini sekali dengan soalan oleh yang berhormat kemaman pada 16 Julai 2020 dan juga yang berhormat pokok sena pada 13 Ogos 2020 mengenai pelan strategi dan tumpuan bagi membangunkan industri buluh serta prospek masa depan industri ini. Tuan Deputua, Kementerian tiada hasrat untuk menggantikan komoditi utama negara itu kelapa sawit dengan tanaman buluh. Apa yang dilakukan ialah oleh Kementerian ialah memperkasakan lagi industri sawit dengan kajian teknologi terkini sawit memperluaskan pasaran luar negara mempelbagaikan produk nilai tambah makanan berasakan sawit di peringkat antarabangsa dan juga apa yang kita buat ialah untuk menambah satu lagi meneraki peluang menjadikan buluh sebagai satu komoditi masa depan di samping pelbagai lagi produk komoditi yang lain bagi membangunkan industri buluh kementerian telah menyenaraikan buluh sebagai salah satu tanaman hutan yang perlu dikomersialkan menerusi pembangunan program pembangunan ladang hutan bersama dengan lapan lagi spesies hutan yang lain yang telah diluluskan pada tahun 2005 lagi dengan peruntukan sebanyak 1.04 bilion tetapi untuk buluh disenaraikan pada tahun 2014 dengan saiz minimum 20 hektar dan juga bermula tahun 2020 dengan saiz minimum diturunkan pada 4 hektar dan baki terkini peruntukan untuk program peradangan lada hutang ini ialah 85 juta lagi dan kementerian saya sedang dalam proses mengubah skim pinjaman mudah yang berbentuk konvensional sebelum ini kepada pembiayaan berasaskan Islam atau patuh syariah. Dan untuk membangunkan lagi industri ini, kementerian sedang dalam proses menghasilkan satu pelan tindakan pembangunan industri buluh Malaysia untuk tahun 2021 hingga 2030 dan satu bengkel telah dibuat melibatkan pelbagai pihak dibincangkan pada 30 Jun 2020. Selain itu, Kementerian juga telah merancang strategi strategi yang jangka masa pendek dan panjang antaranya membangunkan piawai antarabangsa berkaitan buluh, R&D dengan frame dan juga promosi seperti penganjuran World Bamboo Day dan Asian Bamboo Symposium yang terakhir dibuat pada tahun 2016 dan juga membina pelbagai infrastruktur dan bangunan ikonik Pasukan Buluh nanti yang tak akhir akan dibuat di Kuala Terengganu sebagai satu projek penyelidikan dan juga meneruskan pembangunan industri Buluh ini untuk RMK ke-12. Dan juga kita melihat peluang daripada Buluh ini untuk menghasilkan papan lapis, perabot, makanan, fabrik, kraftangan, tangan, pembinaan, ikut pelancongan dan juga bahan bakar seperti pembuatan arang dan pelet. Semua adalah satu peluang yang mesti diteroka oleh rakyat Malaysia dalam industri ini. Terima kasih. Soalan tambahan pertama yang berhormat Lumut. Terima kasih Tuan uh, Seri. Terima kasih Menteri atas jawapan dan uh, saya gembira kerana uh, pihak belasannya tidak lagi mentertawakan industri buluh ini uh, yang cuba dipolitikkan dan uh, ada yang bertanyakan uh, spesies yang mana yang boleh digunakan untuk menjadi uh, exhaust pipe kereta terbang uh, ini Parit sulung tak ada dalam dewan ya. Jadi kita gembira dan saya ingin bertanya kepada menteri unjuran dari segi perbelanjaan ataupun model yang akan kita gunakan dan hasilnya kepada negara dalam jangka masa yang terdekat dan juga dalam masa sederhana supaya ianya dapat memberikan gambaran betapa pentingnya industri ini supaya dia dapat menggalakkan terutamanya anak-anak muda kita yang bakal disediakan dengan mungkin modal-modal permulaan uh, pemulaan perniagaan yang uh, sepatutnya disediakan supaya minat anak-anak muda dalam industri yang uh, mempunyai masa depan yang baik ini dapat disegerakan. Terima kasih. Terima kasih sahabat saya daripada Lumut. Uh, isu ditertawakan itu barangkali merujuk kepada cara menjawab bila mereka kaitkan buluh dengan sawit. Adapun saya menegaskan bahawa sawit satu isu yang perlu kita perkasakan... ...dan buluh satu isu yang mesti kita perkasakan. Itu perbezaan pendekatan antara saya dengan uh, yang bahagia seputih. Uh, dan boleh rujuk, ini isu terpulang pada publik untuk menentukan bincang. Boleh lihat apa yang dibincangkan di peringkat publik dan juga media. Tak boleh bising di sini. Tetapi untuk industri buluh, saya melihat prospeknya begitu ada. Tetapi kalau kita lihat tahun 2017... Uh, nilai ekspor buluh ialah 20 juta. Malangnya tahun 2018 dan 2019 menurun kepada 9 juta dan lebih menurun lagi pada tahun 2018. Maka saya melihat ini kegagalan pada waktu yang lalu, maka bagi saya industri mesti dipacu dengan cara yang begitu bijak dan berhati-hati dan prospek sangat besar. Sebab itulah yang pertama sekali ialah yang saya kempen besar-besaran ialah untuk menanam buluh kerana telah disediakan suatu pembiayaan mudah yang boleh memberi untung jangka masa panjang kerana hari ini bekalan buluh hanya bergantung kepada bekalan hutan yang diambil oleh orang kampung atau orang asal sahaja tak ada bekalan yang konsisten kita perlukan ladang kerana itulah ladang ini boleh memberikan income yang baik yang saya tersuud dalam di media menghasilkan income sehingga 64000 setahun terima kasih soalan tambahan Masih. kedua yang sekalikan yang berhormat parip terima kasih Pari. saya balik ni penting Kala ini dulu. memang dibaling, banyak parit, puluh. Parit, oh, Tidak, tidak. Baling, bagi belakang dulu. Balin, baling bangun lambat. Terima kasih. Ya, uh, terima kasih, uh, Tuan Seri Speaker. Terima parit, kasih. ya. Parit. Terima kasih, uh, Menteri. Uh, saya ingin uh, bertanya, apakah uh, status projek kerjasama di antara Kementerian Lembaga Serian Kayu Malaysia dan uh, Kerajaan Negeri Perak membangunkan industri buluh secara kluster dengan menubuhkan tapak semayan buluh di Ulu Kintas luas 1.7 hektar dan sejauh manakah perancangan insentif pinjaman mudah yang disediakan untuk pengusaha khususnya membangunkan ladang buluh memberi kesan kepada kadar ekspor buluh negara kita. Terima kasih. Terima kasih kepada Yang Berhormat Farid. Pertama sekali untuk pembangunan tapak semayan dan juga makmal tisu kaca buluh di Lahat, Perak telah ditandatangani antara MPIB dengan Forest Plantation Development Sdn. Berhad pada 3 Julai 2020. Dan masa yang sama kita kembangkan lagi perbincangan dengan Kerajaan Negeri Kedah. Mesti syarikat K. Bayu Serian Berhad, itu syarikat pembuat tisu kaca di bawah Kulim Teknologi Park Corporation Serian Berhad di Kedah dan juga kita bergerak lebih jauh lagi kita bincang kajian negeri Terengganu untuk membina satu model ladang buluh di tanah keluasan sekitar 15 hektar ini antara yang kita usahakan dan menerusi projek peladangan buluh tadi yang masih lagi berbaki 80 juta yang kita boleh kita serahkan berikan kepada rakyat cuma isunya ialah kesedaran untuk memohon kerana melibatkan setiap tanah setakat ini belum ada lagi syarikat yang diberi kelulusan untuk pembiayaan ini kerana melibatkan setiap tanah dan saya mengharapkan ramai yang tampil untuk memohon peruntukan ini dan lagi penting ialah kita telah menukar daripada conventional method kepada sistem pembiayaan patuh syariah terima kasih boleh bagi satu soalan lagi terima kasih satu soalan kepada saya Baling paling ni banyak buluh banyak getah banyak kelapa sawit Sila. silakan silakan Tuan Jaya. Ya. Terima kasih Tan Sri dan uh, saya gembira sebab uh, menteri telah mengambil keputusan untuk meneruskan dasar dan hala tuju buluh yang ditetapkan oleh kerajaan pimpinan Pakatan Harapan. Dulu menteri kata idea ini kurang cerdik tapi sekarang saya percaya menteri dah cerdiklah sekarang ni. Uh, saya nak khusus kepada yang disebut oleh menteri tadi tentang pelan tindakan pembangunan uh, industri buluh ya eh, 2021-2025. Jadi uh, saya ingin tanyakan apakah kerangka asas uh, plan ini dan apakah program-program yang dianggap sebagai game changer dengan izin uh, yang mungkin telah diberikan maklum balas uh, dalam dialog ataupun uh, perbincangan pemegang taruh dalam bidang seri ini. Terima kasih. Terima kasih Yang Muhammad uh, sahabat saya. Saya mengambil inisiatif untuk menyambung kerana melihat kegagalan yang lalu dalam meneruskan dan menyemarakkan industri ini. Sedangkan peluang yang sangat besar yang boleh kita ambil peluang kegagalan menguruskan dan berkempen. Maka apa yang saya buatlah berkempen besar-besaran? Pertama sekali berkempen pada sudut penanaman. Kerana selagi mana buluh diambil secara uh, biasa saja menerusi ladang hutan daripada orang asal dan orang kampung, maka tidak ada bekalan yang konsisten dapat kita bekalkan kepada industri ini. Dan pelabur tidak boleh masuk untuk melabur di peringkat hiliran. Maka yang pertama saya punya concern ialah untuk memastikan peladangan itu berlaku secara komersial dan bajet disediakan, pembiayaan disediakan. Ini kempen pertama saya. Adapun untuk kita pergi lebih jauh lagi ialah kita jangan kita melihat bulu hanya pada bulu semata-mata tapi daripada apa yang boleh kita hasilkan papang lapis dan sebagainya dan arang dan sebagainya daripada produk hiliran daripada bulu. Ini yang mesti kita buat. Maka kelemahan yang lalu saya akan baikkan dan kita akan sempurnakan untuk kebaikan rakyat kerana ia boleh memberi pendapatan yang baik untuk rakyat Malaysia insya-Allah. Terima kasih kepada uh, saudara. Baik, seterusnya saya menjemput